Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Buat engkau.
Ada cara kan. Mata silang. Mata silang. Mata silang. Mata halus. Kalau mata yang kasar pula tu. Melekuk. Oh dia jadi makan dalam. Dia main gitu hari. Oh, dia lobang. Tak tangan kita pun tak tahan dia. Dia kekuatan tu. Okey ni. Dia tunggu dia ambil lah. Yalah. Kereta. Ada ke engine ni? Ada. Tengah tengah tukar blok pakai blok 4 lagi. Oh. Nak masuk blok saya berapa lah? 65. Ambil. Kan 64. Dia last ribu dia sampai 68 slip. 68. Slip 65 lah. 65. Tu nanti 110 sama? 120 lebih kurang. Lebih kurang. Cuma blok dia lain. Oh, blok dia. Engine lain. Tapi boleh pakai. Yalah.中池塘长，一下子中塘长，拉中塘，它尾巴还会抽一下子，够油喝的。啊，现在你说你拉中塘不够油喝的，它那个够油喝的，它你跑一下三号、横四号，之后我们突然间现在拉一下它呢，啊，我就想缩一下回来啊，就是那个油多了。现在我们一拉它就不够油喝的，不是油多。感觉越捞越轻。越来越轻哦。 完蛋了，这阿皮啊，如果是有阿皮的话，我看需要14.5啊，阿皮上，还有用，完蛋了，它尾巴一定要开一点的嘛，完全没有开过这个，还是很轻，我一拉很吸很爽啊，用到，一下子啊，再来，给你，再给你。